الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dan selamat malam. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi kerana mengizinkan saya untuk membahaskan peringkat jawatan kuasa di bawah maksud pembangunan 27 bagi Kementerian Kerjaya dan juga B27 bagi maksud yang di bawah kerusi yang sama. Yang pertama, saya nak bangkitkan 8000 itu, iaitu pembinaan jalan-jalan baru. Ketika kita reka bentuk jalan-jalan baru ini, mesti juga diambil kira pengguna-pengguna jalan raya motosikal, kerana ianya melibatkan aspek yang penting, kerana ia juga berlaku dalam kemalangan, laporan kemalangan jalan raya yang banyak adalah daripada penggunaan laluan motosikal yang tidak ada pada pembinaan jalan-jalan baru. Seperti mana yang juga pernah berlaku di jalan Dungun ke Paka, di mana walaupun pembinaan laluan kepada laluan motosikal itu dibuat akhirnya, tetapi oleh kerana apabila jalan lama dengan jalan baru sehingga jadi mendap, akhirnya terpaksa ditarik balik pewartaan penggunaan laluan motosikal tersebut dan akhirnya digunakan oleh semua jenis kenderaan. Jadi itu adalah sangat penting untuk perkara yang berkait dengan 8000. Dan yang kedua yang juga sangat mustahak ialah di bawah perkara 6000, iaitu jalan Dungun ke Kuala Terengganu. Dari persimpangan Tanjung Jara ke Kuala Terengganu, jalan yang telah dinaik taraf daripada laluan satu hada ke dua hada dan menjadikan pergi balik. Tetapi yang mengejutkan ialah jalan ini masih belum siap dengan sempurna, kerana 1 kilometer daripada persimpangan Tanjung Jara itu terpaksa dibuat lencongan untuk menjadi satu hala kerana adanya rumah kedai yang tidak dialihkan. Di dalam suasana kenderaan bergerak dalam jarak yang agak laju, dengan itu tiba-tiba terpaksa dilencongkan dan akhirnya kadang-kadang menimbulkan masalah pula kepada pengguna-pengguna jalan raya yang lain. Saya minta supaya ini diberikan perhatian. Kemudian yang berkait dengan jambatan di Kampung Nyoh, daripada jalan melibatkan jalan Dungun ke Paka, satu laluan jambatan yang sangat sempit. Sedangkan hubungan yang sepatutnya ada ialah kerana tidak jauh daripada itu laluan jalan dua hala, kemudian selepasnya jalan laluan satu hala, kemudian jambatan yang sangat sempit, kemudian disambung dengan laluan satu hala sampai ke Bukit Bau pula jadi laluan yang sangat luas, menyebabkan kekerapan berlakunya kemalangan. Dan ini dipohonkan diberikan perhatian oleh pihak kementerian. Kemudian yang juga saya ingin untuk mendapat berkait dengan 060600, penyelenggaraan bangunan guna sama persekutuan dan juga kuartus. Banyak kuartus-kuartus yang ditinggalkan, tidak diisi dengan orang yang sepatutnya berada dalam jerikangan pegawai-pegawai kerajaan, dan sebahagiannya mungkin tidak diuruskan dengan baik. Jadi perlu kepada satu pemerhatian yang diberikan khusus berkait dengan kuartus ini. Dan walaupun penyelenggaraan bangunan guna sama persekutuan ini sepatutnya di Dungun ada bangunan ini kerana naik taraf majlis daerah kepada majlis perbandaran, tetapi walaupun begitu masih belum ada bangunan guna sama persekutuan di majlis perbandaran Dungun. Yang kedua ialah yang berkait dengan jalan dari Cabur ke Jerangau. Jalan yang sangat sibuk apabila
berlakunya kutipan tol di Lebuh Raya Pantai Timur 2, LPT 2, maka laluan ini menjadi laluan kedua utama sekarang ini, dan kadang-kadang apabila berlaku permasalahan di LPT 2, jalan ini menjadi lencongan yang sangat sibuk. Saya pohon dibuat baik pulih yang lebih selesa untuk pengguna-pengguna jalan raya bagi laluan Jalan Jabor ini. Dan yang akhirnya, sebelum saya nak tutup, saya nak tanya bagaimana kedudukan cadangan laluan jalan raya sambungan antara Pasir Raja Dungun Terengganu dengan Hulu Tembeling di Pahang. Adakah ianya akan menjadi kenyataan projek tersebut? Terima kasih, Tuan Sri Pengerusi. Ya, sila Yang Amat Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.